fiqh mengikut pandangan para ulama. Qala wa amma fi al-'urf al-fuqaha fa huwa al bi ahkam Fiqh itu adalah mengetahui secara zanni terhadap hukum-hukum syarak yang diistimbab daripada dalil-dalil tafsiliyah. Wa qila jumlatun min al-'ulumi bi ahkam bi syar'iyyatin iaitu kita dapat mengetahui sebanyak mana mungkin uh, hukum hakam uh, syariat Allah Subhanahu wa taala persoalan i'tirabat fa in qala qa'ilun pada muka surat 90 ya pada muka surat 90 maafkan saya hari kita baca dalam 20 minit begitulah wa amma uh, fa in qala qa'ilun ini i'tirabat kuat juga iaitu satu objection uh, inna fil fiqhi dhanniyatin kathiratin kathiratan uh, jadi uh, sifat kepada isim inna ya muakhar inna fil fiqhi dhanniyatin كثيره فكيف يسمى كل علما dikatakan ada i'tirabat, macam mana kamu boleh e, rak kepada mazhab Syafi'i ataupun definisi Imam Syafi'i rahimahullah pada fiqh itu banyak ijtihadat dhanniyat maksudnya ijtihadat yang begitu banyak hampir 90% jadi macam mana kita letakkan 90% itu sebagai definisi dengan ala ilmu. Sedangkan ilmu ini kalau kita tengok sebahagian ulama' mendefinisikan sebagai al itiqadul jazim. Al-mutabiq al-lil waqa' al-nasya'ani al dalil. Jadi benda yang qat'iyat. Maka kita jawab bahawa Qulna, yani, ihna sahabu syafi'i mutakallimin Ma kana fihi minal dhaniyat Fahiyah mustanidatun ilal ilmiyat ini jawapan yang pertama. Dia ada jawapan yang lain. Iaitu zonian itu sandarannya kepada akhirnya dalil qata'iyat juga. Al-Quran sunnah cuma dia zonni itu pada faham uh, uh, bilalat. Tetapi masdarnya qata'iyat. Itu yang pertama. Walianna zonna qad usama ilman. Juga dinamakan zon itu ilman. Dari sudut bahasa. Sebab dari sudut bahasa al-ilmu yashmalul qata'i wa zonni. Dan jawapan daripada uh, dia anu yuaddi ila al-ilm dalam Quran menyebutkan qala Allah taala yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim mereka yakin So ini yang dipanggil sebagai kalimah-kalimah uh, yang yang uh, apa nama dia mutakamilan ataupun yang dipanggil sebagai mungkin ada uh, uh, siak uh, melihat kepada dalil tu siak tapi self uh, ilmu tu dia boleh merangkumi zon. Maka yasduqu ma sisduq ma sadaq boleh berlaku. Dan di sudut pandangan ulama' yang lain, sebab last sekali, walaupun dia zon, beramal dengan satu saja. Walaupun kita ada khilaf, tapi seseorang tu dia beramal dengan satu pandangan. Maka akhirnya, di segi amalan itu qat'i. So, dia ada mujawarah. Ha? Dia ada mimbab mujawarah. Ayya'lamun. Alakulihal khilaf ini taklah membawa sangat dari sudut tasawurat, tapi mungkin dari segi asar. Sebab bila qat'i ini penolakannya boleh jadi kufur, boleh jadi ibtidak, boleh jadi sesat, boleh jadi macam-macam tetapi zon ini masih dalam kitaran penolakan yang dimaafkan ya waqila inna fiqha huwa istimbatu hukmi al-mushkili minal wadah, ini sebahagian makna yang diperbahaskan, fiqh ini adalah istiqraj hukum ataupun dalil yang orang kata apa, mengeluarkan hukum yang belum diketahui, istimbatu hukmi al-mushkil, sebab apa yang datang kepada kita samar yang dipanggil qadaya mujmalah ya, isu yang belum belum ada lagi jawapan yang berhajat kepada jawapan maka diambil daripada dalil wadah min al wadah fulan seseorang itu dia belajar untuk faham idza kana yastanbitu ilm al ahkam wa yatabba'uha min tariq al maka dia, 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 keluarkan dengan ijtihad dan dia buat induksi tatabbu perhatikan buat reflect reflect daripada tarikh istidlal daripada Quran, sunnah, ijma' ila akhirih. Yang disebut sebagai al-istidlal 'inda al-usuliyyin yang merangkumi dalil yang bukan mansus ataupun nas seperti masalih al-mursalah, istihsan dan seumpama dengan dia. Qala Allah Ta'ala, "Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa." Kenapa? Falawla ni dipanggil ayat di tahdid nak menggalakkan dan juga di antara uh, maani uh, awamir uh, arahan daripada Allah kenalah satu kumpulan yang pergi belajar ya tafaqahu liyatafaqahu fid din tamuqan daqiqan hatta yablugho darajatan nazar begitulah ibaratnya baik what dalil ala an al fiqh ismul istimbat jadi fiqh adalah yasduqu kepada amal amaliyatil istinbat berlainan dengan mutaakhirin seperti kita Fik itu adalah makrifah ahkam daripada kita kitab sebab itu al faqih ni darajat dia adalah kalimah musyakkik mana dia uh, di sini sudut, uh, sudut kekuatan itu mutafawitatun ya yeah? dia berbeza di antara uh, imam syafi'i dengan imam nawawi beza kabir imam nawawi dengan kita beza kabir sebab itu disebut uh, al, al mustahid uh, darajat tak sama sama dari sudut nama tetapi kekuatannya berbeza. Ini yang dipanggil sebagai kuliyun musyakik. So sebab itu kita tak tak uh, tak boleh faham semua dalam bentuk darajat. Sebab Quran pun disebut wali kulin darajat tu mimma amilu. Semua aspek dia ada darajat. darajat Imam Syafi'i tak sama dengan Imam uh, apa nama dia Muzani. Muzani lebih kurang. Tetapi Imam Muzani apa dia orang kata apa lebih tinggi daripada Imam Haramain ila akhirih itu yang kita kena belajar samalah uh, tabi'in lebih alim daripada Imam Syafie para sahabat lebih afqah daripada apa nama dia para tabi'in melainkan adalah yang dipanggil ini dipanggil mimba bil majmu' bukan mimba bil kulliyah maknanya secara majmu'nya uh, para sahabat lebih alim daripada uh, tabi'in uh, tetapi ada sebahagian tabi'in kecilan sebab majmuk ni dia ada uh, khuruj afrod uh, yang lebih alim daripada sahabat dan ini diakui oleh sebagian sahabat seperti Said Musayyib dia adalah a'lam uh, at-tabi'in yang disebut sebagai uh, sayyidut tabi'in. Uh, jadi tetapi kumpulan itu agak kecil tetapi majmuknya para sahabat uh, lebih alim daripada tabi'in dan tabi'in lebih alim daripada tabi'in dan seterusnya.

نقرأه ونقرئه ابدا انا فقال ثاكولك ثاكولك لبنيابة كلمه كسيحانه كامك لبنيابة كلمه ترحم يا زياد ان كنت لاراك من فقهاء المدينه او من افقه رجل بالمدينه Aw laysa al-yahud wa nasara yaqra Aw laysa al-yahud wa nasara yaqra'una al-tawrata wal-injila Wa la ya'lamu nabi syai'in Wa la ya'lamu nabi syai'in mimma fihima Ha, ini nak menunjukkan bahawa uh, ada satu zaman walaupun hadis ini kita tengok kedudukannya uh, tidak begitu kuatlah, lah. Okay. Yang mana ada satu waktu Rasulullah menceritakan Uh, akan hilangnya ilmu kemudian bagaimana ilmu boleh hilang sedangkan mereka membaca al-Quran dan uh, membacakan kepada orang lain kepada anak-anak kata Rasulullah kasihan kamu ini kamu tak tengok kah ha? dan aku yakin kamu akan menjadi fuqaha yang di antara yang paling alim di Madinah dan bukankah Yahudi dan Nasara membaca uh, Taurat dan Injil tetapi mereka tidak mengamalkannya فدل قوله إن كنت أعدك من فقهاء المدينة على أنه لما لم يستنبط علم ما أُشكل عليه من ذهاب العلم مع بقاء الكتاب ما شاهده من زوال العلم عن اليهود والنصارى مع بقاء التوراة والإنجيل عندهم خرج عن الفقه فهذا يدل على ما ذكرناه من أن الفقه هو استنباط حكم المشكل من الواضح أنا ah, menunjukkan فقه ini bukan baca bukan literal sebab itu kita katakan faqih ini dia faham nas istimbat bukan dia baca literal mana kata kita kena wajib kita kena buat tanpa ada sebarang huraian bukan begitu maksudnya kerana hadis Rasulullah apabila Rasulullah menyebutkan aku menganggap kamu ini di antara fuqaha Madinah mujtahidin yang boleh istinbat menunjukkan bahawa sesiapa yang tidak mengistinbat ilmu yang ada kekeliruan dari menunjukkan kehilangan ilmu sedangkan al-Quran itu ada dan mereka melihat ilmu itu hilang daripada Yahudi dan Nasara sedangkan kitab Taurat dan Injil itu ada tetapi cara hanya membaca itu terkeluar daripada fik. Ini menunjukkan bahawa fik itu adalah istimbad. Sebab itu dalam sejarah kata Syekh Syekhuna al-Imam al-Qaradawi al-Fuqaha Qadatun. Dalam sejarah ulama' yang memimpin dunia yang memimpin pemikiran adalah ulama' Fuqaha, ulama' Mujtahidun. Seperti Imam Syafi'i Az-Zuddin Salam, Imam Suyuti, al-Imam uh, siapa lagi? الإمام الحرمين الإمام الغزالي رحمه الله الإمام لزمان إتو هذا شاطبي ابن تيمية رحمه الله سيوطي رحمه الله ابن حجر أسقلاني رحمه الله ما كان محدث تبي ما كان فقهاء ابن حجر هيتامي رحمه الله سيبوا لك ين بسار قاده إمام أبو حنيفة إمام مالك إمام أحمد ابن حنبل Imam Muzani, Imam Buayti, Qadi Yusuf, Muhammad Hassan Syaibani, Qadatul Ulama. Jadi sebab itu perlu kepada merujuk kepada fuqaha yang mujtahid yang mampu istimbat. Betul Syekh Ardawi bila dia faham isu ni, dia kata haqiqatul fiqh wa al-istimbat. Bahkan kata Imam Nawawi, ilmu yang paling penting yang diajar adalah ilmu istimbat yang sekarang ni saya kira tidak ada mana-mana tempat sama ada di universiti atau pondok yang yang ada subjek khusus tentang manhajul istimbat kita membaca al-Quran dan latihan secara istimbat manhaj tafsirun nusus manhaj uh, dengan mendalam bukan hanya hafal tarikh kita tak nak sekarang ni pengajian usul yang menjadi satu perkara yang saya nasihatkan universiti pondok dan sebagainya perlu keluar daripada hafalan semata-mata hafalan bagus tetapi mesti ada time ya kita kena berlatih istimbab. Macam kita belajar Arab. Daripada kita hafal matan, kemudian kita Arab Al-Quran, Sunnah. Jadi kita muzawalah, kita mumarasah begitu dengan istimbab. Kita baca Al-Quran, Ya ayu amanu aminu. Ini umum, ini fi'al amari. Ya dulu ala wujud, Kemudian ila akhiri. Latihan kemudian, bukan untuk kita nak fatuh, tapi latihan yang yang Uh, perlu dipertingkatkan kefahamannya dengan skill membaca turah sehingga kita ada memarasah istimbab ya wa ala hadha qawlu dan ditunjukkan oleh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rubba hamili fiqh kemungkinan orang yang meriwayatkan fiqh itu ghairu uh, afwan ghairu faqihin tidak faqih ada hadis yang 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 lebih nas tepat rubba muballarin au amil samiin pendengar itu lebih faqih daripada perawi sebab kadang-kadang faqih ini Allah Taala bagi dia aklih yang sangat sangat luar biasa rubba hamil fiqhin ghairu faqih ataupun ghairi faqih ai ghairi mustanbitin dia tidak mampu istimbak kerana dia tidak ada adawat apa bahasa Arab yang kuat ilmu mantik dan juga ilmu usulul fiqh itu penting sebenarnya mantik yang saya sebutkan ni bukan mantik dalam bentuk uh, Aristoteles ataupun uh, Yunani tetapi mantik yang diislamkan sehingga kita boleh membaca kitab-kitab turas ha, itu yang dimaksudkan mantik islami wa ma'nahu annahu yahmilu riwayatan min ghari an yakuna lahu istidlal wa fiha dia hanya baca hadis meriwayatkan tetapi dia tidak ada kaedah untuk fahami hadis so hadis ni ada dalalat yang dia panggil manhaju takhrish wa tawjih. So, bila kita nak baca nusul syariah, kita kena faham dari sudut tawjih. Tawjih ni bukan maksud motivasi, muajih. Tawjih ni maksudnya kita faham uh, tahsisul umum, uh, takid mutlak, kitabin uh, mujmal, nasah mansuh dan sebagainya. Itu maksud muajih. Lepas itu kita belajar ayat muhadisat, wajihud dilalah. Ataupun wajihud dalalah. Maknanya macam mana kita nak istimbak daripada dalil ini. Bukan wajihud dalalah ni maksud kita hanya, uh, kita kata apa? perdoman bukan perdoman dia adalah uh, istimbatul ahkam seperti kata al-imam bil qayyim uh, al-jawziyah rahimahullah. Wa amma usul fiqh insyaallah kita sambung pada minggu hadapan insyaallah kita akan luar biasa lagi bacaan saya target buku ni kalau boleh tahun depan kita habis jilid satu. kalau boleh nanti saya nak buat besar-besaran nanti kita cari masjid untuk kita khatam jilid yang pertama buat munaqasyah ilmiah saya jemput mana-mana yang minat untuk munaqasyah uh, usul fiqh kita munaqasyah sehingga dakik kita menjadikan ilmu usul fiqh ni satu ilmu uh, makanan lahman wa azman uh, lil fuhul ataupun irsyadul fuhul fit tahqiq min usul kita nak bawa reform nak ajak semua universiti pondok-pondok kita baca usul fiqh kita belajar sama-sama kita faham sama-sama sehingga akliah kita boleh berfikir seperti para ulama ada soalan atau tidak ada? Kalau ada soalan lain, kita jawab. Kalau tak ada, kita tangguh kepada minggu depan. Minggu depan mungkin kita buat hari Rabu kot, insyaAllah. Okay? Tak ada. Okay, setakat itu dahulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa InsyaAllah. Kalau ada penajian nanti, insyaAllah kita try. Saya nak buat lagi draw, insyaAllah. Ada buku terbaru saya, AI. Uh, Sina'atul Mufti Rashid Fi Asri Dhaka Istina'i. InsyaAllah. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.